السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نتبرأ من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Alhamdulillah, syukur dan puji kita pada Allah Ta'ala. Masih lagi kita berbuat baik pada malam ini. Kita dapat lagi teruskan amal baik kita insyaAllah Ta'ala dengan melalui menutupi ilmu. Mudah-mudahan itu adalah amal salih, amal baik yang akan dicatat bagi kita bersama. Amin ya Rabbal Alamin. Kita dalam muzakarah berkait dengan al-waqfu ataupun wakaf dah lagi, dan malam ini insyaAllah Ta'ala kita akan sambung dalam masalah yang berkait dengan wakaf lagi, iaitu berkenaan dengan al-wilayatu alal mawquf. Al-wilayatu alal mawquf. Wilayah ni makna kata bercara tu lah. Bercara kepada harta wakaf dipanggil wilayah. Bercara ke atas harta wakaf. Maka dalam masalah harta wakaf ni dia kena ada nazir, dia panggil nazir. La budda fil waqfi min nazirin yanzuru fi amri. Mesti kena ada dalam wakaf ni nazir, dia panggil nazir. Asal nazib ni daripada nazara makna tengok. Nazib makna orang juru tengok. Maksud sini wilayah tu lah. Orang kata wilayah sini jaga bercara tu. Nazib yang zuru fi amri. Nanti nak tengok urusan wakaf ni. Wa yaqumu ala masalihihi. Wajib penazir saat ni. Nazir saat ni. Dia kena duduk. Orang panggil tengok, berarti berkaitan dengan pun perayaan masalah dia panggil. Hasil habuah harta wakaf tu lah. Wal muhafazah alaih. Kena duduk jaga tengok. Wa infaqu mawaridihi fil jihati allati nassa 'alaiha al-waqif. Itu masuk daripada kewajipan nazir lagi. Maknanya belanja mawarid. hasil daripada wakaf saat ni kepada jihah, kepada badai-badai, kepada ongkon-ongkon yang dinaskan oleh pewakaf. Balah mana hak pewakaf, tuai hak wakaf, tuai asal harta pewakaf tu dia nas, dia rabuk. Nah, kata kena hidup beri kepada badai mana-mana. Pasal apa dia juru cara ni? Atau panggil nazir, yang juru duk tengok cara ke benda wakaf tadi. Nah, tu kita ambil hukumnya. Makna kata kena ada nazir, juru bercara, juru tengok. Nah. Kemudian soalannya, ahaqqun nas bil wilayati 'ala al-waqfi. Siapa dia yang paling utama, yang paling berhak nak wilayah ke atas wakaf ni? Nak tanggung hak bercara. Siapa dia yang paling utama? Yang paling ahaqqu, dia panggil, paling berhak. Kata dalam fiqhnya, ahaqqun nasi bil wilayati 'ala al-mawquf huwa man yu'ayyinuhu al-waqif nafsah. Orang yang paling utama dalam wilayah harta wakaf ni iaitu orang yang ditentukan oleh pewakaf. Waqif, yang mewakaf tu dia rabbu, dia menentu siapa jadi nazir, siapa hak pewakaf tu menentu kena tolong cara. Orang tu lah orang yang paling utama. Nah, tu jawapannya. Maknanya orang yang paling utama gi wilayah, gi jaga cara harta wakaf tu orang yang pewakaf tu menentu. Dia menentu siapa orang ni. Orang itulah yang paling utama, turut nas daripada pewakaf itulah. Turut pewakaf tu dia rabbu. Fa in syaratan nazara 'ala al-waqfi li nafsihi kana lahu an-nazaru 'alaihi. Kalau dia buat syarat pewakaf tu, dia buat syarat kata dia sendiri jadi nazir, maka dia wakaf, semua dia wakaf, tapi buat syarat kata dia orang jurubicara tu, maka hukumnya dialah ada hak dalam nazar, dia panggil, cara tengok kepada harta wakaf sana. Wa kana awlan nasi bihi, dialah yang paling aula, dia panggil, yang paling utama jadi nazir kepada harta wakaf sana. Wa in syaratahu li ghairihi, dan kalau dia buat syarat tu kepada orang lain, bukan diri dia tak ada nak bercara, dia pergi ke orang lain tolong bercara harta wakaf tu, wahidan, sama ada seorang ke orang bercara, kana au aksar, ataupun lebih banyak pada seorang. Boleh juga orang nazir harta wakaf ni seorang, orang ni yang menentu, ataupun banyak orang ni bisa. Uttubi'a syartuhu, maka disuruh turut syarat dia. Kenapa tiba turut syarat dia tu? Nampak tu? Maknanya kalau dia buat syarat kata dia orang bercara, dia paling utama sekali, ataupun dia letak orang lain, latih orang lain juru bercara, orang tu seorang ataupun dua orang tak ada kira lah, turut syarat yang dia buat. Tu mana uttubi'a syartuh, diikuti ataupun dipatibat mengikut syarat dia. sawa'un fawwada an-nazir bihadha an-nazar 'ala al-waqfi hal hayatihi. Sama ada dia serah kepada nazir saat ni, tolong tengok perhati kepada harta wakaf tu masa hidup dia. Ya boleh jadilah hidup lagi pewakaf ni, kerana wakaf-wakaf kau dah hidup kan, tuai dah ada lagi, ya bukan wasiat ni, wakaf kan. Mana kata masa hidup dia, dia serah pada nazir walaupun dia ada hidup lagi pun. Am awsalahu bihi, ataupun dia wasiat kepada orang lain. Li'annahu al-mutaqarribu ila Allah Ta'ala bis sadaqati. Boleh juga dia wasiat pun tak apa, kerana hak ni dia panggil jalan berdamping diri kepada Allah Ta'ala dengan melalui sedekah. Fayuttaba'u syartuh fin nazari, maka kena kita turut syarat dia itulah. Kama yuttaba'u fil masarif wa ghairiha. Fa in ja'ala al-wilayata li fulan fa in mata fali fulan jaza tahqiqan li raghbatihi fi an-nazar 'ala waqfi. Ni macam ni. Kalau dia buat syarat kata orang jaga ni orang ni, kalau orang ni mati dia kata orang ni pula, maka harus turut dia itulah. Dia panggil tahqiq kepada kemahuan dia, kehendak dia, kuam presung hak tuan dia saat ni. Turut dia, mana turut pewakaf tu dalam melatih nazir, melatih nazir yang tolong cara harta wakaf dia. Ambil dalilnya daripada perbuatan Umar. Waqad kana Umar radhiyallahu anhu yali amra sadaqatihi. Ya cara sendiri kata Umar ni mula-mula tu, summa ja'alahu li Hafsah, lepas pada tu yawi ke Hafsah bintihi radhiyallahu anha, talihi ma'ashat, lepas pada dia ya kata wi pada Hafsah, selama mana Hafsah dah hidup Hafsah lah cara tu, mana pelatih ke dia. Summa yalihi ulul ra'yi min ahliha. Kemudian lepas baratunya orang-orang daripada ulul ra'yi, daripada orang-orang yang ada fikiran, daripada ahli keluarga dia. Daripada ahli keluarga dia, mana turut syarat-syarat yang dia buat. Itu rawahu Abu Daud. Tu makna qarani berwakaf tu rabbuk, kata siapa dia orang jadi wilayah, orang jadi nazir kepada harta wakaf, dan naik qarni dia rabbuk diri dia, rabbuk orang lain ke, seorang dua orang tak kira lah. Turut syarat dia lah. Wa illam yashtarit al-waqif an-nazar 'ala al-waqfi li ahad. Kalau pewakaf tu dia tak ada buat syarat, kata orang bercara ni siapa dia, tak ada mak mai pada siapa dia, tak ada buat ngen kai siapa dia, tolong bercara harta wakaf dia ni, maka kewajipan kena bercara nazar tengok tu harta wakaf tu kewajipan siapa. Fan-nazaru 'inda idzin lil qadhi. Maka kewajipan nazar saat ni, nazir itu duk kepada siapa? Duk kepada qadhi. Tok qadhi. Li'anna lahu an-nazar al-'am. Kerana kewajipan tok qadhi tu ya secara umum dah, pengurusan secara umum dah. Fakana aula bin nazar fil waqfi. Dari harta wakaf ni pun dia lebih utama juga. Qadhi kat ni. Tu masalah wilayah kepada harta wakaf. Kama dia syarat pula syurutu al-wali ala al-waqfi, bangi al-wali mana hak ambil apa nama kewajipan jaga wilayah harta wakaf ni, syarat-syarat dia apa ratik? Semua orang ke ada syarat apa, ada ngenkai apa ratik nak boleh jadi orang percara harta wakaf ni, nak jadi nazir ni. Ada syarat dah lin naziri fil waqfi syurut, ada syarat-syarat, ada ngenkai hatta yasiha an yakuna naziran, nak jadi sah dia jadi nazir tu kena ada syarat-syarat. Apa kata syarat dia? Yang pertama sekalinya al-adalah. Al-adalah kita panggil orang adil. Orang adil dengan orang molek, orang baik lah tu panggil orang adil. Mana pun adil sini ni? Al-istiqamatu fi umuriddin. Orang panggil orang betul, orang istiqamah dalam urusan agama. Ni mana orang adil? Orang mikunatam lah. Orang baik, orang molek, bukan orang karuk, bukan orang pasir. Ni orang adil. Bapa boleh kena ada adalah. Ada keadilan. Nak bercara ke harta wakaf ni, wa syuritat al-adalatu fin nazir li'anna an-nazara wilayah. Kenapa disyarat kena jadi adil ni? Sebab masalah tengok ni dia panggil wilayah. Masuk daripada masalah wilayah. Wilayah ni makna apa? Bercara, meretah tu panggil wilayah. Syarat kepada wilayah tu kena adil. Kalau kita kata imamun adil tu, wilayah tu pemimpin dah lah, pemimpin pengurusan. Orang kena dah bercara, catkan, borihan benda tu. Sifat hak nombor satu sekalinya ada apa? Ada adalah. Dia kena mengurus, kena tadbir, kena catkan, kena borihan. Dia kena ada adalah. Kalau tak ada adalah dia ke mana? Rusaklah. Kan catkan dia, kan borihan dia, kan dulai dia tu jadi rusak. Sebab apa? Orang cara tak ada adil. Dia panggil jadi khianat lah apa, jadi belakang tak ada amanah. Dia panggil tak ada adil, tak ada adalah, panggil tak ada amanah. Sebab tu syarat dia hak penting sekalinya, dia panggil kena ada al-adalah. Ada al-adalah. Allah wal wilayatu la tasihhu min ghairi adlin. Kerana wilayah-wilayah ni tak sah daripada orang yang tak ada adil. Allahumma musta'an. Yang keduanya syarat bagi nazir sini al-kifayah. Kifayah. Apa makna kifayah sini? Wal muradu biha quwwatush syakhsi wa qudratuhu 'ala at-tasarrufi fima huwa nazirun 'alaih. Kalau balik mudah-mudah kata dia kena pandailah. Ada kuasa. Dalam fiqh ni kata maksudnya kuat syakhsiah dia tu, kuasa dalam nak catkan, kuasa dalam nak tasarruf benda hak dia hidup jaga tu. Bukan ke berjuru saja, berjuru ni kita kata adalah ni lah. Orang berjuru dah, orang berjuru dah, tapi dia tak pandai tak pandai nak mengatur, tak pandai nak mengurus, tak boleh juga. Sebab tu mari syarat kedua ni kena kifayah. Sekali dengan adalah tu kifayah. Kifayah-kifayah ni mana? Ada kekuatan, ada kuasa dalam nak mengurus. Ni nak urus anda lah. Tak pandai nak gamuk, tak pandai nak apa lah. Jurus saja, tak ada juga. Ha, ia punah kenah juga kata wakar tu, tak pandai. Tak leh juga. Ha, tu makna kifayah sini. Quwwatu syakhsi wa qudratuhu ala tasarrufi fima huwa nazirun alaih. Wahtida'uhu ila mahasin aujuhit tasarruf. Ah, tengok tu. Ya mana kata duduk di pandai ni lah, pandai cari jalan, cari rekah. Ha, kepada kancatkan hak sebaik-baiknya. Lepas tu kalau luput syarat ni, fa idza ikhtalla fin nazir. Ha? Ahadu hazaini syartaini naza'al hakim al-waqf minhu. Kalau luput salah satu daripada dua syarat ni, hakim kena cabut. Tak boleh bicara dah orang ni, tak boleh gira ni, nampak no, tak ada amanah dah, punah dah. Hakim tu boleh cabut dia, buat tubik daripada nanti juru cara ke harta wakar ni. Ataupun nampak juru tapi tak boleh gini punah kenah bila tak pandai nak cara misal tu. Ha, hakim juga boleh nazak buai cap bebek. Ha, pas letak orang lain dia pecah bebek tak sama ada hakim saat ni, qadi saat ni bicara sendiri ataupun dia letak orang yang dia nak letak cara harta wakah ni. Lepas tu kalau bahasa dia saat ni dia rusak, lepas tu mari klik sifat saat ni, syarat saat ni mari klik semula. Tadi jadi misalnya jadi lupuk syarat, lepas tu jadi syarat tu ada klik semula, cukup syarat semula. Boleh dia letak semula, boleh. Mana kata bawa klik kewajipan tu hatta klik video bercara semula boleh kalau syarat dia mari semula. Kalaulah apa nama pewakaf tu apa nama takyin orang jadi nazir, dia takyin, dia menentu balas tu, maka dia ada sifat klik semula ke, klik dia semulalah orang juru cara saat ni. Wala yatasarrafu an-nazir illa fi wujuhil maslahah wal ihtiyat li'annahu yanzuru fi masalihil ghair fa ashbaha waliyul yatim. Hak ni ulama kata ya supaya ngak orang jadi wali anak yatim tu, cara ke anak yatim. Dia tidak boleh tasarruf kecuali melainkan pada jalan-jalan hak jadi maslahah ya. Catkan tu mengikut maslahah pada harta wakaf. Nak pesen nak mengenak, nak merusak tu jadi punah harta wakaf, tak boleh. Kena jalan hak pesen boleh kelip faedah pada harta wakaf. Kena beringat, ihtiyat ni makna kena ada beringat. Bukan sak prau, bukan kok se tak boleh. Karena cara harta umum dia panggil. Maslahat orang lain cara ni. Cara pada pun praiyut. Bukan awak ikut rasa tak apa, awak tak beringat pun tak boleh. Supalah ulama kata dengan waliyul yatim. Wali anak yatim, anak orang cara ke anak yatim. Malah tu lah. Cara ke anak yatim, cara ke harta anak yatim. Kita ambil sikit lagi. Wazifatun nazir alal waqfi. Kewajipan dah. Wazifah ni makna nanti dia. Nazir ni. Apa kata? yang tamunya bicara dengan urus sewakah tu, bicara segala-gala, apa nama lagi, bahagi, masuklah cara lah tu, bahagi kepada orang hak, apa nama berhak, harta wakah tu, tuai yang rata gana-gana, dia kena cara bahagi, jaga, tu mana cakkan berihan duk dia, dengan cara cukup halusi, dengan cara cukup halusi, cukup beringat. Subhanallah. Mengikut apa nama tuan yang mewakah tu, royak, kata alamu cara gini ke, ataupun surah belako-lako, cara belako-lako. Kalau kata tuan hok harta wakah tu, cara ni dok tamu belako, cara belako, ataupun dia kata cara ni untuk sikit-sikit, dia mau main pada honi-honi ya. Maka tu syarat orang berwakaf, tu syarat orang berwakaf. Jadi makna kata nazir sini ni ambil hukum orang terima wakil, panggil wakil, panggil wakil tu. Maka dok di syarat orang berwakil tu. Dok dalam krop dia panggil, dok dalam krop amnat. Kalau orang mau maiwi ke dia, apa tu? Ini kewajipan dia. Artinya kewajipan pertama ni makna bercara. Dia panggil al-qiyam bisyu'uni al-waqfi. Bercara, padu, peduli, atur, uruh belakang lah. Kalau tuai wakah tu syarat kata dua orang jadi nazir, mana kata kena bercara dua-dua orang kena bercara. Orang ni nak ambil putusan dengan seorang tak boleh. Nak buat putusan seorang diri tak boleh. Kecuali apa nama pewakaf tu dia rabuk syarat sikit-sikit winyata. Kalau ikut dua orang kena dua orang lah. Nak ambil putusan seorang tak boleh, kecuali kalau dia kata tak apa. Ambil putusan seorang pun tak apa, tak apalah. Itu mengikut apa yang dinaskan oleh orang pewakaf. Ini sebahagian daripada apa nama ni al-wilayah ala al-mawquf. Habis itu kemudian saya nak sambung hak seterusnya pada minggu hadapan. Malam ini nak apa nama ada soalan-soalan, nak jawab soalan yang ditanya. Walaupun bukan daripada masalah wakaf, tapi ada hubungannya dengan amalan harian yang kita dok buat. Soalan yang pertamanya yang ditanya iaitu berkenaan dengan waktu kita semaya jamak. Waktu kita semaya jamak, terutamanya jamak hak bukan dalam musafir, jamak hak luar daripada masa musafir. Mana jamak hak luar daripada masa musafir? Misalnya jamak kerana waktu hujan lebat, yang ada masyaqqah. Jamak kerana hal lain lah, tak kira. Jadi hak dok perhatinya apabila kita semaya jamak dah, kita tak ada semaya sunat rawatib. Jadi terlucu. Sunat rawatib tu tadi tak buat. Kalau kita kata kita jamak dah, tak ada kena buat lah sunat rawatib tu. Nampak tak? Kita ambil elak dia nya. Moga goleknya pia jamak kat tak ada semayal. Misalnya jamak bila? Jamak pia musafir dah. Pia kita musafir ni kita qasar. Kita jamak. Pas sunat rawatib tak ada semayal dalam hak tu. Tak itu. Karena Nabi SAW ada sebetulnya satu dia kata apabila sakit seorang hamba, iza maridul abdu au safara, apabila seorang hamba tu sakit ataupun dia musafir, kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman, orang saat ni tu ditulis pahala bagi dia serupa dengan pahala dia ada buat amal masa dia sihat, masa dia tak musafir, bagi orang istiqamah. Misalnya sunat-sunat rawatib ya, tukar tak ada musafir duk semaya kan, puasa-puasa sunat apa tukar tak ada musafir je duk puasa. Nah, ataupun tukar duk tak ada sakit pun dia buat penuh-penuh, tapi apabila jatuh sakit ataupun duk oleh musafir, tertinggallah benda-benda yang biasa duk istiqamah tukar masa sihat, masa tak musafir. Nabi kata dia ni walaupun dia tak ada buat dalam keadaan tekah dia sakit, tekah dia musafir, tak ada uak supo dengan tekah sehat mungkin, maka Nabi kata kutiba lahu, diberi pahala pada dia ni, maka na ya'maluhu sahihan muqiman atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ditulis pahala supo dengan masa dia duk buat tekah sehat, tekah tak ada musafir. Nampak tu tukar musafir. Tapi bila kita ada musafir, kita jamak, kita katalah jamak apa? Jamak hujjah, sama ada jamak zuhur asar ataupun maghrib isya. Pas sunat rawatib kalau kita nak buat mana? Celah mana kita nak buat? Tu hukumnya. Kayak bakal gugur itu. Dak sunat rawat, sunat lah dah. Sunat. Diboleh kita buat, digalak kita buat walaupun kita jamak, tak ada gugur sunat rawatib tu, tapi tak buat lah. Kena buat lepas ada ni, misal atau jamak pun dia nampak tak ada habis sunat rawatib tu, ada boleh buat. Kita misalkan zuhur asar, semaya zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, pas sunat rawatib belum zuhur, lepas zuhur sunat qabliyah hak belum asar, nak semaya bila? Jawabnya hak belum tak apa, hak belum tu kita buat belum lah, belum nak zuhur tu, belum nak semaya zuhur dah. Sunat hak qabliyah tu buat. Lepas pada tu semaya zuhur 4 rakaat jamak dengan asar 4 rakaat dah. Lepas pada tu semaya sunat hak lepas zuhur dan sunat hak belum asar lepas hari tu. Boleh kalau kita nak semaya lagi sunat qabliyah hak belum asar. Boleh tu. Mana hak belum sunat, hak belum tu wak belum zuhur, hak lepas zuhur wak lepas asar, lepas maya jamak tu dah lewat waktu zuhur lagi, tapi boleh wak sunat tu, sunat lepas zuhur, lepas sunat belum asar. Ulama kata itu tu zuhur dengan asar. Kalau ngorek dengan isya, balas tu juga. Maya jamuk ngorek 3 rakaat, jamuk dengan isya 4 rakaat. Dah jamuk dalam waktu ngorek. Lepas waktu semaya sunat, lepas ngorek. Semaya sunat, lepas isya. Jadi berapa tu? Jadi 4. Mulai semaya sunat witir lalu, atau aku nak tidur malam tak apa. Isya dah masuk lagi kalau kira. Tapi moga semaya isya dah jamuk dah ni. Boleh main sunat witih lalu dah situ. Boleh kaya lagi lah. Dia kata dah dia dah. Tak ada kena nanti waktu isya dah. Boleh main sunat witih lalu dah. Apa dah tu? Karena main isya dah. Gelik tidur berehat boleh dah lah. Ni beda wayak ni. Mana kata kau tengok kita jamak dah lah, ada uak belakang maka ada biar dah. InsyaAllah ta'ala amna tu dia boleh kita buat dah. Amna tu ada sekolah dah kita fiqh. Nah, macam Imam Nawawi ada sebut nah. Nah, satu masalah juganya, nak sama malam ni orang tanya juga ni. Iaitu tu imam semaya lebih. Hak 4 rakaat tu misalnya bangun yang kelima, rakaat yang kelima. Rakaat apa tu imam tu? Yang kelima. Makmum khabar balik belakang ni. Tegar dah, tak turun. Tasbih dah, subhanallah misal. Tak turun tu kamu kena ya. Ha boleh hadir. Ataupun tasbih tak dengar misal. Makmum hak balik belakang ni hak tahu lah dah. Bukan ya bodoh tak ingat juga. Bangun tu tak email lah. Tapi kalau jelas ya nyata, tahu cerak tu. Lebih cerak ni. Lebih cerak dah. Apa? Nak buat kena. Kalau hak korone dia tahu lebih cerak, yakin kata tak kena dah tak email ni. Mau 5 rakaat dah ni. Dia tak leh turut lah makmum ni. Nak turut tak email tak leh. Kalau turut dalam keadaan dia tahu hukum pun dia tahu, dia nak turut, sengaja nak turut tu imam. Ulama kata batal dia. Kalau tak batal, kalau tak tahu ya. Ini beda tak tahu. Kalau tak tahu jahil maaf. Tapi kalau dia tahu, kata tak boleh turut, tu imam salah ni. Dia tahu dia buat juga, turut tak ni. Batal semaya dia. Paham awak kena? Dia duduk tak bangun lah rakaat 5. Duk menyatok 2 jalan dah fiqh sebut. Sama ada dia tahiyat wisudah dia wisalih lalu. Mana kata mufaraqah dengan ta'imir lah. Wisalih ta'imir tak sudah, ta'imir duk berdiri tu. Ataupun ada juga ulama kata dia nanti ta'imir. Nah, mana kata dia tahiyat nanti misalnya kali kata ini. Tu ada sebut oleh fiqh dah. Wallahu taala alam. Dak. Habis itu. Nah. Dia mari tak. Kalau dia baik. Ngana-ngana? Jadi nanti atau dua kan dia. Biar nanti. Nanti dah. Jelas nanti dia mai yakin tu. Lepas mundur dah. Baik. Makmum. Dia lebih sungguh dah dia tak ada naikkan email tu. Tapi dia boleh nanti. Nanti misalnya ya. Ya. Mufaraqah sah. Kak nanti pun nanti misalnya lah. Dia tak ada turut dak Emirat bangun tu. Tok Emir tu moga ya tu bahasa kena lah. Sudah kan gitu bahasa kena. Ya. Wallahu a'lam. Ya. Mana rebah. Satu masalah lagi orang tanya kat ni, baik tu nak ayat tu. Orang tanyanya didapati sudah semaya dah tu. Tengok di pakaian sebelah dalam tu nampak ada kesan najis duk lekat di seluar. Nah, misal najis ni apa? Air mazi. Tidak air mazi. Air mazi tu mana air galak tu. Air mazi ni hukum dia najis. Lagi pula kalau ada wuduk tu, ya tubik tu batal wuduk. Najis lagi, batal wuduk lagi kerana tubik pada kemaluan kan. Hukum dia kalau luar pada semaya kita basuhlah kerana najis. Nak basuh cuci. Kalau nak ambil, kalau nak semaya kena ambil wuduk kerana dia jatuh air semaya. Air mazi tu. Saat ni orang semaya, sudah dah semaya. Tengok suara dia dah ada kesan air mazi. Mana wak geno? Kena ules mayas mula ke lagu mana? Makmum kan? Itu ules mayas ni. Ha, dua ihtimam. Ihtimam mula-mulanya dia tak ada yakin kata tubai itu belum pada semaya ataupun dah ada semaya. Tahu. Tanggung tak kata tubai ni berkali lepas sudah semaya dah. Tubai air mazid ni bila? Lepas dah semaya dah. Dia tak boleh tahu wali tubai tu kah belum semaya ataupun dah ada semaya. Mungkin tengok-tengok bila misalnya tengok lepas dah semaya jauh dah. Kan dia ni tubaik lepas dah semaya sudah dah ni. Ha ni hukum dia kan. Semaya tu ada apa lah. Moga dia kata ada yakin dia kata tubaik belum semaya ataupun tubaik celah-celah duk semaya. Maka dikira kata tubaik al-mazi tu lepas pada semaya sudah dah. Jadi semaya tu sudahlah sah lah. Apa? Ha. Tapi kalaulah dia tahu kata ayat mazi saat ni tu tengok dah belum pada semaya weh, belum ada nak semaya lagi, dia teringat dah belum ada semaya lagi, maka jadinya semaya dia jadi dah tak jadi lah kerana yakin dia kata belum ada semaya, batal semaya dia kerana tak ada uduk, jatuh ayat semaya lah no. Ataupun mariat tubik kau duduk semaya weh, ni berasa lilih ceruk tubik berasa nyata kata tubik kau duduk semaya, maka ni juga batal. Jadi kena semaya semula lah dia tu. Atau dua korang ni. Kalau duk jadi tak cerak tu maka ihtimal kata waktu tu luar lepas pada semaya dah. Maka semaya tu jadi sah. Begitu juga masalah najis. Najis hok peseng tak ada bawa pada jatuh air semaya. Misalnya temu najis kau tak ada sakup kau dengan masalah jatuh air semaya dah. Kau ni dah sudah dah dikira kata sah lah semaya tu. Walaupun setengah lama kata sunat ulai semula, ada setengah lama sunat ulai semula semaya tu. Sunat je lah. Ambil dalilnya kata sah semaya tu iaitu masa Nabi semaya ada najis di bawah kasut dia tu. Apabila ditegur oleh Jibril tu Nabi pecah dan Nabi tu kas semaya. Tak ada jadi kata semaya semula ke tak. Tu makna kata dikira kata sah semaya tu apabila dia tahu lepas pada sudah dah. Itulah saja pada malam ni dan mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.